Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Selamat datang ke YouTube channel Zul Takif ICT. Hari ini kita akan menaik taraf laptop Acer Aspire E14 di mana kita akan memasang SSD dan hard disk KD kepada laptop ini. Langkah pertama ialah membuka cover plastik ini. Terdapat 4 skru yang perlu dibuka. Setelah semua skru dibuka, tarik ke bawah dan angkat cover untuk membuka. Ini ialah hard disk B di mana hard disk asal ditempatkan. Maklumat tambahan, laptop ini mempunyai satu slot RAM tambahan untuk naik taraf RAM. Gunakan tab plastik untuk menarik keluar hard disk. Keluarkan hard disk asal dari tempatnya. Berhati-hati, tarik penyambung data dan kuasa dari hard disk ke laptop. Pindahkan braket plastik dari hard disk asal kepada SSD. Terdapat 4 skru yang perlu dibuka. Pastikan kedudukan braket yang betul. Pasang SSD baru pada penyambung data dan kuasa pada laptop. Masukkan SSD ke dalam hard disk B. Pasang semula cover plastik hard disk B. Semua skru tidak perlu dipasang lagi. Buka skru ini untuk mengeluarkan optical drive dari slotnya. Pada slot optical drive ini, hard disk KD akan dipasang. Berhati-hati, keluarkan optical drive dari slot. Ini ialah optical drive dan hard disk KD. Buka tray optical drive dengan menggunakan objek kecil seperti klip kertas. Cucuk pada satu lubang kecil pada tray optical drive tersebut. Buka cover tray optical drive. Cover ini akan digunakan semula pada hard disk KD. Pindahkan klip ini dari optical drive kepada hard disk KD. Terdapat 2 skru yang perlu dibuka. Gunakan skru asal atau skru yang datang bersama dengan hard disk KD untuk memasang klip tersebut. Hard disk asal laptop akan digunakan semula di dalam laptop menggunakan hard disk KD ini. Masukkan hard disk asal ke dalam KD, pastikan kedudukan yang betul. Gunakan 4 skru yang dibekalkan bersama dengan KD untuk menetapkan kedudukan hard disk. Pasang cover tray optical drive pada hard disk KD. Masukkan hard disk KD pada slot optical drive laptop. Skru tidak perlu dipasang lagi. Hidupkan laptop. Tekan butang F2 untuk masuk ke BIOS. Ini ialah SSD yang telah dipasang. Untuk memastikan hard disk asal berjaya dipasang,
gunakan installer Windows. Tekan butang F12 untuk ke boot menu. Ini ialah SSD dan hard disk yang telah dipasang. Buang sebarang partition yang ada sebelum install Windows. Peringatan, backup dulu semua data yang diperlukan. Setelah semua berada dalam keadaan yang baik, pasang semula semua skru laptop. Langkah seterusnya ialah install Windows. Sila like jika suka video ini dan subscribe untuk video-video akan datang. Sekian, terima kasih.